Asik. Terus.
Eh, kon solawatan. Hah? Kon pada solawatan. Iya, solawatan. Solawatan. Thank you.
Allahu Akbar. Hadirilah, kunjungilah. Nanti malam insya Allah akan diadakan pengajian umum dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang insya Allah akan dihadiri oleh Kiai Haji Muhammad Darutam Damiri saking Cirebon. Allah. Saking Cirebon. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahilham. Hadirilah, kunjungilah. Insya Allah nanti malam akan diadakan
Wah, aman. Kawan, iya.